Kura. Adalkum. Assalamualaikum. 2-3 Movie Turtle. Welcome back to channel Movie Turtle. Okay guys, so apa yang saya nak buat petang ni adalah saya nak belajar saya nak belajar crossbar iaitu sepak bola kena palang. Saya nak challenge diri saya lah. Saya boleh buat ke tak boleh. Saya nak buat selama saya nak buat sebanyak 3 kali. 3 kali kena crossbar. Sebab itu hari saya ada buat game yang apa? Yang crossbar juga, tapi ada yang tanya kenapa saya tak buat. So hari ni saya akan buat satu video, saya nak main crossbar challenge. Saya nak challenge diri saya sendiri. Saya boleh ke? Tak boleh. So, tak apa masa. Kita pakai kasut dulu. Okay guys. Okay guys, so sekarang saya mulakan dengan sepak yang pertama saya nak buat direct 3 kali, so saya cuba dulu. Sekali, kena ke tak kena? Let's go guys. Jarak ni dalam lebih kurang sama daripada saya. Bismillahirrahmanirrahim. So korang tengok sepak yang pertama daripada saya kena. So kita pergi yang kedua. Nanti saya akan tunjuk tutorial macam mana nak sepak crossbar. Okay guys, so sekarang adalah sepak yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. So kita dah pun sepak 2 kali dan 2 kali kena. So kita teruskan dengan juggling bagi kita punya badan dia panas. Juggling tu kalau bahasanya timbang bola. So kita timbang berapa banyak yang boleh. Lepas tu kita try buat bola knuckle pula. Let's go guys. Okay guys, so sekarang ni kita try juggling atau dikenali sebagai imbang bola. Kita try buat berapa banyak boleh sebab saya pun dah lama tak buat benda ni. So, kapan masa? Jom, bismillahirrahmanirrahim. Dua je. Okay, come on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Okay, 24 je. Mungkin sebab dah lama saya tak buat. So, sekali lagi saya try. Bismillahirrahmanirrahim. Saya target 30 atau 50 lah. Okay, let's go guys. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129,
banyak biking. Dah lama dah saya tak buat benda ni. So, kita pergi ke seterusnya, iaitu bola knuckle. Let's go guys. Okay guys, so sekarang ni apa saya nak buat? Saya nak buat bola knuckle eh. Alah, tak adalah knuckle sangat pun, tak hebat mana pun. Cuma, nampaklah bolanya gerak-gerak macam lah sawa sikit. Ah, itu dah kira knuckle lah tu. So, tak puas masa, jom kita buat. Saya dah lama dah tak main bola, so tak ada skill tu dah kurang lah. So, let's tengok sepak pertama saya jadi tak. Ah, biasa je 3 kali lah. So, ni sepak pertama eh. Ha ha ha! Ah!
Okay, kalau korang nak tahu bulat ni agak kurang sedap lah. Ha. Bulat ni dah lama kat Padang ni. Bulat kat Padang eh. Dah sebulan, dua bulan kena hujan, air. So, dia, elemen dia dah tak ngam lah. So, kurang memuaskan. Tapi tak apa, ini je yang kita ada. So, kita teruskan. Lagi satu sepakan. Alat-alat jadi lah. Okay. Olah. Tolong sop, ambil sop. Okey. Sampai situ saja konten saya ni. Saya akan proses dan proses-proses lagi ya, proses supaya saya punya dapat balik kekuatan saya yang dulu yang 4-5 tahun lepas. So, apa yang saya buat biasa-biasa petang ni, saya akan ada seorang budak yang datang. So, kita boleh ajarlah dia ilmu sikit basic-basic bola ni. Contoh passing, tahan bola, passing ah. Antara basic-basicnya. So, budaknya pun dah sampai. Kita pergi buat ajar-ajar sikit lah. Let's go guys. Okay guys, so apa yang saya nak buat sekarang ni adalah saya nak ajar apa basic bola eh. Ha, so kita lari, passing, tap, dada, tanduk, ha, tu semua basic. Kita kena ajar budak daripada kecil je sampai besar. Ha, supaya bila dah besar, dia steady. Ha, so bila ada pergi keluar mana-mana tu, ada ilmu lah. Ha, so orang datang tengok budak ni semat, dia punya teknik apa semua. Itu yang penting. Ha, teknik tu kita nak main bola ni kena teknik dan fitness. Ha. Kalau fitness je tak cukup lah. So, kita ada ilmu sebesar sikit, kita share kat budak-budak ni lah. Yang besar ni, dia tinggal nak touch up balik je. Ha. So, tak pun masa. Jom, kita pergi saya tunjuk demo dulu. Okay, usuk balik sana. Kau sana balik, ayam belakang eh. Okay, first kali. Aku minta bola apa pasang kau. Okay, pergi sana. Okay, balik relax je. Santai je, okay. Ini adalah real bola eh. Ha, okay. Balik, okay. Pergi sini. Okay, ball. Minta sini. Okay. Dari sini balik, ball kiri. Ah, ha, macam tu je. So, balik pusing. Lepas tu air pula pergi. Okay. Okay, undur. Pergi. Okay, undur. Undur. Okay. Balik sana. Okay, sini balik. Okay, straight. Straight dulu. Straight. Ayah, straight dulu. Straight. Straight. Okay, pergi ke kanan sikit. Okay, minta bola. Ah, okay, balik sini balik. Minta bola. Situ. Depan lagi. Ah, sampai sini je, Jen. Depan di sini, kena lari macam ni. Ah, balik. Okay, minta bola. Okay, lari balik. Okay, bagi sini. Okay. Okay, baru pusing balik. Okay. Okay, meh. Stop. Tadi contoh. Meh, aku balik. Okay, kalau tak tahu, inilah basic bola eh. Okay. Mulakan dengan bola bawah eh. Passing, bawa bola bawah. Okay? Okay, let's go. Come on. Kita buat 3 set je. Okay, ke sana. Okay, patah balik. Pergi kat ni dulu. Sini, okay, pergi sana. Okay, passing. Okay, good. Pergi sana balik. Passing biar betul, passing. Okay, good. Okay, next. Okay, ini basic eh. Yang dah besar ni, dia nak touch up je. Sebab dah lama kan. Okay, pergi sana. Okay, passing. Good. Okay, pasti balik. Okay, balik. Ayat. Sampai. Jangan tipu eh. Okay, passing. Okay, check passing. Passing. Okay, good. Next. Boleh. Janji je. Cukup semua. Balik. Okay, move. Okay, passing. Good. Passing. Okay, good. Balik. Okay, move. Hey! Check passing. Hey! Okay, balik. Next. Check passing. Okay. Good. Balik. Oh, sorry. Okay. Tap lah eh. Okay, ready. Go. Ini tap eh. Ha, ini menguasai kalau hanya true ball lah. Ha, true ball orang akan pakai lah benda ni. Kadang-kadang ada yang melalut. So, inilah practical je. Ha. Okay, tap. Okay, good. Tap. Okay, good. Check passing. Next. Benda ni pakai untuk run. Ha, masa run. Kan bola out kan, orang baling.
So inilah practice dia. Okay, good. Good. Okay, balik. Ayan, come on Ayan. Balik, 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 balik. Jangan undur, dah tahu. Jangan tengok belakang, dah tahu kan nak turn. Okay, balik. Okay. Check passing. Good. Check passing. Good. Okay. Okay. Can move. Ah, tu yang sedap tu. Ah, okay, good. Balik. Kalau nak ikutkan size dia agak besar, tapi kita campur banyak kecil. So kita bagi sekali kecil sikit lah. Dapat dia belajar sama-sama. Okay, go. Okay. Go. Ah, check passing. Okay, last. Come on. Go. Balik. Laju. Ah, tu yang sedap lah. Okay. Okay, Yen. Last, Yen. Cepat, Yen. Perfect. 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 Come on, come on, come on. Okay, go. Okay, come on, check passing. Okay. So, sekarang peha eh. Peha, passing. Peha, passing. Ayah tengok usup macam mana eh. Okay, ready? Go. Ini semua basic lah. Kalau kena je. Nak main bola. Okay, balik. Balik sana. Okay, peha. Passing. Okay, good. Okay, peha. Passing. Okay, ya, nampak? Okay, go. Come on. Okay, tahan peha, tahan. Okay, passing. Okay, good. Okay, tahan peha. Passing. Ambil, ambil. Cepat, cepat, come on. Cepat. Okay, balik. Next. Okay. Peha. Okay, baik. Peha. Baik. Okay, ya. Yeah, next, go. Come on. Mula pergi belakang. Cepat, cepat, cepat. Hei, hei. Hei, terus, terus. Okay, tahan peha. Passing. Okay, sedih. Tahan peha. Passing. Okay, next. Last set, come on, complete. Come on, come on. Okay, good. Peha, baik. Okay, check passing. Yes, last lah, yes. Come on, Yen. Balik. Ah, jangan mula. Okay, balik. Okay, good. Peha, tahan. Passing. Okay, good. Tahan. Passing. Ah, tak apa, tak apa, tak apa. Come on. Dah. Okay. So, sekarang tahan pakai dada eh. Usup, tolong. Ayah tengok eh, contoh. Chest, ball. Chest dan passing. Chest, passing. Okay. Tiga set, come on. Okay, ready, go. Kiri kanan eh. Balik. Then, okay, chest. Good. Chest. Okay, good. Balik. Check passing. Come on, Yen. Balik. Belakang zipper. Okay, turn. Okay, turn. Then, datang. Okay, pergi sana. Sini dulu. Okay, pergi sana. Okay, chest. Okay, passing. Tak apa. Balik sini. Tak apa. Chest. Okay, passing. Okay, next. Masuk setengah. Ha, chest. Good. Chest. Good. Okay, Ayan masuk. Ayan buka je dada tu, Ayan. Tak sakit. Bukan kuat pun. Belajar teknik. Buka je dada tu. Tahan. Okay, tahan je pakai dada. Tahan je. Ha. Sini. Okay, tahan. Good. Ah. Next. Selur tak apa, Sob. Belajar teknik. Ha. Dah rehat kan. Okay, balik sana. Tengah. Ha, sedap. Okay, chat. Ha, situasi bola lebih. Ha, bola sampai. Okay. Last je. Ni last je, come on. Okay, balik. Ni last je. Cepat je. Depan je dulu. Okay, pergi belakang sikit. Okay, chest je. Ha. Okay, tahan je dada. Jangan takut. Okay. Good. Okay, kepala eh. Here dia. Tiga set, come on. Last. Last. Tiga. Kepala. Okay, ready. Go. Okay, balik belakang. Tanduk. Okay, good. Balik belakang. Tanduk. Okay, good. Okay, Yen, go. Depan. Okay, pergi belakang sikit. Okay, tanduk. Good. Pergi sini dulu.
Okay, pergi belakang balik. Okay, tanduk. Okay, good. Dua last, come on. Dua last. No mistake lah. Dua last. Belakang. Oh, baik. Sedap. Okay. Belakang. Tanduk. Okay. Yan, come on. Dua last. Okay, depan. Belakang sikit. Okay, tanduk. Okay, good. Tanduk lagi. Okay, last. Perfect. Okay, patah balik. Tanduk. Okay, good. Attack. Okay, good. Yan, last je. Come on, Yan. Last, come on. Come on. Okay, lagi, lagi. Pergi kat slipper dulu. Patah balik. Okay, tanduk. Okay, good. Pergi kat slipper. Patah balik. Tanduk. Alah, bagi bola, bola, bola. Pergi slipper balik. Okay, patah balik. Okay, tanduk. Okay, good. Okay, guys. So, itulah. Antara basic-basic untuk main bola. Budak kecil. Sampai ke besar kalau nak diorang pandai main bola. So, kepada mak ayah, mak ayah, siapa yang nak anak dia main bola, kenalah ajar daripada kecil eh. Ha. Kita kena yakinkan budak tu pergi training. Ha, barulah kita boleh lepaskan dia ke next level. Ha, jangan main hantar je. Nanti anak tak ada skill, tak ada apa. Bila dia pergi selection tak dapat, sama-sama merajuk. So, mulakan dengan basic. Lepas tu skill, ha, baru kita pergi berperang. So, terima kasih kerana korang sudah menonton. Assalamualaikum. Bye-bye.